Selamat kembali. Okey, kali ini sumber-sumber yang anda berikan ni, huh, dia betul-betul mencabar pemikiran kami. Kita ada buku, petikan dan beberapa penyelidikan yang seolah-olah ambil semua yang kita belajar tentang penyakit dan terbalikkannya. Jadi, misi kita hari ini adalah untuk membedah siasat idea-idea utama dari bahan-bahan ni dan cuba faham satu soalan asas. Apa sebenarnya punca kita jatuh sakit? Tepat sekali. Dan apa yang menarik ialah sumber-sumber ni letak kita dekat satu persimpangan jalan yang sangat jelas. Di satu lorong, kita ada jalan yang kita semua biasa lalui, teori kuman. Idea yang ada kuman jahat dekat luar sana yang serang kita. Di lorong satu lagi, ada satu pandangan yang jauh berbeza, yang mengatakan punca sebenar penyakit datang dari dalam. Ia bergantung pada keadaan tanah atau persekitaran dalaman badan kita. Betul tu. Jadi perbincangan kita kali ini akan tertumpu pada pertemuan dua idea besar ni. Teori kuman lawan teori persekitaran dalaman atau Terrain Teori. Kita akan lihat macam mana perdebatan ni bawa kepada persoalan yang sangat besar mengenai vaksin keselamatannya dan macam mana naratif tentangnya didakwa telah dibentuk. Dan akhir sekali, kita akan sentuh sikit tentang apa yang sumber-sumber ni cakap mengenai cara sebenar badan kita menyembuhkan diri. Baiklah, mari kita mulakan. Okey, mari kita mulakan dengan asasnya. Teori kuman yang dipopularkan oleh Louis Pasteur tu, uh, inilah asas perubatan moden kita kan? Ringkasnya, ada mikroorganisma spesifik, virus, bakteria yang merupakan penceroboh dari luar. Ia masuk badan kita, membiak dan sebabkan penyakit tertentu. Selesema sebab virus selesema, campak sebab virus campak. Mudah dan jelas. Ya, model satu kuman satu penyakit. Tapi buku-buku macam The Contagion Myth dan The Primal Diet yang anda bagi tu, dia tolak habis-habisan idea ni. Mereka perjuangkan teori persekitaran dalaman. Bayangkan badan kita ni macam sebuah taman. Teori Kuman kata, penyakit tu macam benih rumput yang diterbangkan angin dari taman jiran dan tumbuh kat taman kita. Teori persekitaran dalaman pula kata, benih rumput atau kuman tu memang ada di mana-mana setiap masa. Ia hanya akan tumbuh dan jadi masalah kalau tanah dekat taman kita, iaitu badan kita, tak subur, berasid atau penuh dengan toksin. Jadi, dengan kata lain, bukan salah benih, tapi salah tanahnya. Tepat sekali. Menurut pandangan ini, simptom yang kita panggil penyakit tu demam, batuk, keradangan, bukanlah disebabkan oleh serangan kuman. Sebaliknya, ia adalah tanda badan kita tengah bekerja keras untuk bersihkan tanah yang tercemar tu. Demam contohnya dilihat sebagai proses badan tingkatkan suhu untuk percepatkan penyingkiran toksin. Ia adalah proses penyembuhan, bukan penyakit itu sendiri. Okey, ini satu idea yang boleh pusingkan kepala. Kalau macam tu, bagaimana pula dengan virus? Kita semua dididik untuk takut pada virus. Tapi sumber-sumber ni, pandangan dia tentang virus sangat radikal. Sangat radikal. Mereka cadangkan yang apa kita kenal sebagai virus mungkin Um, bukanlah penceroboh dari luar. Sebaliknya, ia adalah sesuatu yang dipanggil exosome. Untuk faham konsep ni, bayangkan sel-sel kita macam kilang kecil. Bila kilang ni hasilkan sisa buangan atau bahan rosak akibat tekanan atau toksin, ia perlu cara untuk buang sampah tu. Jadi, sel akan bungkus sampah ni dalam satu beg sampah mikroskopik dan hantar keluar. Beg sampah inilah, menurut hujah dalam The Contagion Myth, apa yang dikesan oleh saintis dan disalah anggap sebagai virus. Jadi, virus tu bukan penceroboh asing, tapi sebenarnya macam trak sampah badan kita sendiri. Sel kita yang hasilkan partikel ni untuk buang sampah toksik. Kalau ini benar, ya, yeah, ia mengubah 100% cara kita faham penyakit berjangkit. Tepat. Dan ini menurut hujah tersebut menjelaskan kenapa Ujian macam PCR iaitu ujian yang kesan bahan genetik jumpa lebih banyak viral load atau kuantiti virus pada orang yang lebih sakit bukan sebab jangkitan mereka lebih teruk tapi sebab badan mereka tengah melalui proses pembersihan yang lebih besar lebih banyak toksin lebih banyak trak sampah atau exosome yang dihasilkan jadi ujian tu hanya sahkan badan seseorang tu sakit dan sedang aktif membersihkan diri bukan buktikan punca penyakitnya adalah serangan dari luar. Penting untuk kita ingat, pandangan ni memang berada jauh di luar kerangka biologi moden, tapi inilah hujah utama yang dibentangkan. Okey, kalau kita terima sekejap idea terin ni, bahawa badan kita yang lemah jadi punca bukan kuman, ini terus bawa kita kepada satu isu yang sangat besar, vaksin. Sebab keseluruhan konsep vaksin adalah untuk melatih badan kita lawan kuman spesifik dari luar kan? Macam mana sumber-sumber ni jelaskan percanggahan ni? Ah, di sinilah perbincangan jadi lebih daripada sekadar sains. Ia masuk ke dalam dakwaan sejarah dan um, konspirasi. Buku Murder by Injection secara terang-terangan mendakwa wujudnya satu monopoli perubatan yang dibiayai oleh kepentingan Rockefeller sejak awal abad ke-20 lagi. Hujah buku ni, monopoli inilah yang secara sistematik bentuk semula pendidikan perubatan, untuk tolak rawatan holistik dan semula jadi dan sebaliknya promosikan penyelesaian berasaskan farmaseutikal dan vaksin yang sudah tentulah boleh dipertenkan dan menguntungkan tunggu sekejap jadi ini bukan sekadar persoalan sains di sebalik vaksin tapi mendakwa ada niat tersembunyi di sebaliknya sejak seratus tahun yang lalu. Itulah dakwaan utamanya. Buku tu petik beberapa tokoh perubatan dari zaman itu untuk sokong hujahnya. Contohnya, ia petik Dr. Herbert Snow, seorang pakar bedah kanan di Hospital Cancer London. Dia didakwa berkata beliau yakin 80% kematian mengejut di kalangan orang dewasa yang sihat adalah disebabkan oleh kerusakan jantung akibat vaksinasi. Satu lagi dakwaan yang sangat berat datang daripada Dr. William Koch yang disebut dalam sumber itu sebagai berkata bahawa vaksin polio salt sebenarnya telah meningkatkan insiden polio sebanyak 400%. Peratus. 400%? Peratus. Biar betul. Itu satu angka yang sangat drastik dan bertentangan sama sekali dengan sejarah perubatan yang kita semua belajar. Adakah buku tu berikan apa-apa data atau konteks untuk sokong angka yang begitu besar? Buku tu bentangannya sebagai satu penemuan atau kenyataan dari doktor tersebut pada masa itu, tapi tak huraikan metodologi terperinci di sebalik angka tu. Matlamat penulis nampaknya untuk tunjukkan yang kritikan dan suara-suara yang menentang idea vaksinasi ini telah wujud sejak dari awal lagi, tapi didakwa telah mm, dipinggirkan. Dan perbincangan mengenai bahaya ini tak berhenti di situ, kan? Ada satu sudut yang sangat spesifik dan mengejutkan dalam buku The Peanut Allergy Epidemic. Kaitan antara vaksin dan alahan. Ya, ini satu hujah yang sangat menarik. Buku tu bentangkan satu garis masa yang provokatif. Ia tunjukkan yang alahan kacang yang teruk ni hampir tak wujud sebelum akhir 1980-an. Kemudian, secara tiba-tiba, pada awal 1990-an, ia meletus jadi satu wabak. Penulisnya tanya, apa yang berubah secara drastik dalam persekitaran kanak-kanak pada masa itu? Dan jawapan yang dikemukakan ialah jadual vaksinasi kanak-kanak yang diperluas, terutamanya pengenalan vaksin HIP. Jadi, apa mekanismanya? Macam mana suntikan di lengan boleh sebabkan seseorang alah pada makanan? Mekanisme yang dicadangkan dalam buku itu berkisar pada dua perkara kaedah suntikan dan bahan yang dipanggil adjuvant. Pertama, bila kita makan sesuatu, ia lalu sistem penghadaman kita yang direka untuk pecahkan protein dan perkenalkannya pada sistem imun secara perlahan. Suntikan, ia langkah semuni dan masukkan bahan terus ke dalam tisu otot dan aliran darah. Dan adjuvant tu pula, apa fungsinya? Adjuvant ni macam megafon untuk sistem imun. Ia bahan yang ditambah dalam vaksin untuk buat sistem imun kita bertindak balas dengan lebih kuat untuk hasilkan tindak balas yang lebih hebat. Hujah buku tu ialah bila megafon ni menjerit dengan kuat, sistem imun kita berada dalam keadaan waspada yang sangat tinggi. Kalau pada masa yang sama ada sisa-sisa protein makanan, contohnya minyak kacang ditapis yang kadang-kadang digunakan dalam adjuvant, sistem imun akan belajar secara salah untuk anggap protein kacang tu sebagai ancaman maut. Dan memori itu ia kekal seumur hidup mencetuskan anafilaksis. Jadi, kalau bukan kuman semata-mata dan vaksin pula dipersoalkan, um, apa lagi yang sumber-sumber ini dakwa sebagai punca kita sakit? Mereka tuding jari pada pelbagai faktor persekitaran yang melemahkan terin kita. Satu idea yang uh, lebih luar biasa datang dari The Contagion Myth yang kaitkan wabak-wabak selesema besar dalam sejarah dengan perubahan drastik dalam medan elektrik atmosfera bumi. Contohnya, ia dakwa wabak selesema besar sering berlaku serentak dengan puncak aktiviti bintik matahari yang ganas. Itu itu kedengaran agak esoterik. Adakah ada versi moden bagi kebimbangan terhadap elektrik ni dalam sumber-sumber tu? Ada. Ia dikaitkan dengan kebimbangan terhadap radiasi frekuensi radio atau RF dari teknologi moden. Buku seluler telefon Russian Roulette berhujah secara khusus tentang ni. Ia bukan sekara kata radiasi itu bahaya, tapi ia tunjuk kepada frekuensi spesifik antara 825 hingga 845 MHz yang didakwa sangat efisien untuk diserap dan panaskan tisu otak manusia. Analoginya macam ketua gelombang mikro yang panaskan makanan. Tapi frekuensi ini didakwa lebih berkesan tembus tengkorak dan panaskan otak dari dalam walaupun pada tahap kuasa yang rendah. Buku tu dakwa industri telah melobi untuk dapatkan pengecualian keselamatan walaupun data awal pada haiwan makmal tunjukkan kerosakan DNA dan kehilangan ingatan. Selain radiasi, pemakanan nampaknya jadi tunjang utama dalam hampir semua sumber ni ia sentiasa kembali kepada apa yang kita masukkan dalam badan kita. Tepat sekali. Ini adalah teras kepada teori persekitaran dalaman. Buku The Primal Diet adalah contoh paling ekstrim. Prinsipnya mudah, hampir semua penyakit moden berpunca dari malnutrisi dan ketoksikan akibat makan makanan yang dimasak dan diproses. Hujahnya, proses memasak musnahkan enzim penting dan ubah struktur molekul makanan jadikannya toksik kepada badan. Jadi apa penyelesaian yang dicadangkan? Penyelesaiannya ialah diet yang sepenuhnya berasaskan makanan mentah, daging mentah, lemak mentah, produk tenusu mentah, jus sayuran dan madu yang tidak dipanaskan. Buku ini dakwa bahawa dengan bekalkan badan dengan nutrien dalam bentuk yang paling asli dan mudah digunakan, badan ada keupayaan luar biasa untuk bina semula dirinya dan bersihkan hampir apa sahaja penyakit. Daging mentah itu satu saranan yang pastinya akan buat ramai orang teragak-agak kan? Terutamanya disebabkan risiko keracunan makanan. Sememangnya. Tapi buku tu buat satu lagi dakwaan yang sangat berani. Ia nyatakan yang semua wabak keracunan makanan yang dilaporkan sebenarnya berpunca daripada bakteria pada makanan yang telah dimasak, bukan makanan mentah. Dalam pandangan ini, bakteria bukanlah musuh, tapi sebahagian daripada kru pembersihan semula jadi badan kalau terin badan kita sihat, kita boleh kendalikan bakteria ni tanpa masalah. Ia ikat semula keseluruhan air dia, fokus pada kekuatan tanah, bukan pada ketakutan terhadap benih. Jadi, setelah kita bedah siasat semua ni, apa kesimpulan besarnya? Himpunan sumber yang anda kongsikan ni, ia melukiskan satu gambaran kesihatan yang sangat berbeza dari apa yang kita biasa dengar. Memang sangat berbeza. Kalau kita gabungkan semua idea ni, kritikan terhadap teori kuman, persoalan tentang keselamatan dan sejarah vaksin, kebimbangan terhadap toksin persekitaran macam RF dan penekanan mutlak pada pemakanan mentah, semuanya bawa kepada satu mesej utama. Badan kita ada kebijaksanaan dan keupayaan semula jadi untuk jadi sihat. Penyakit menurut pandangan ini bukanlah satu serangan rawak dari kuman tapi satu isyarat yang jelas isyarat bahawa keseimbangan badan telah terganggu oleh bebanan toksik dan kekurangan nutrien simptom itu sendiri adalah proses penyembuhan telah ditekan selama lebih satu abad oleh pihak-pihak berkepentingan jika walaupun hanya sebahagian kecil daripada apa yang dibentangkan ini benar tentang keupayaan badan untuk menyembuhkan diri, tentang peranan sebenar virus sebagai sistem pembersihan dan tentang bagaimana persekitaran dalaman kita tentukan kesihatan kita, cuba bayangkan sejenak bagaimana agaknya rupa sebuah sistem penjagaan kesihatan yang dibina di atas prinsip menyuburkan taman dalaman kita dan bukannya hanya fokus pada membunuh rumpai.